UMNO ni dia memancing di laut. Okey. DAP memancing di kolam. PKR memancing di sungai. Kita ni berbeza dari segi market kita. Market segmen kita. UMNO hanya mendominasi ataupun hanya anda boleh di kawasan-kawasan luar bandar. Itu UMNO, betul. Kawasan bandar siapa yang ini? Kita Raja Tan Sri. Boleh bertanding di Ciputik. Kita pun tak tahu berapa undi pada tempat. Ini kawasan DAP. Kita kena akui ni. Bahawa DAP menguasai kawasan bandar. Ya? Dan kemudian PKR. PKR kawasan sebesar apa? Menengah Melayu. Menengah, kawasan menengah ini. Ini PKR. Apa nama kawasan yang kita kira ini educated dan sebagainya. Tidak, bukan soal takut. Okay. Bukan soal takut. Kita melihat bahawa inilah kebijaksanaan UMNO. Bahawa kita melihat bahawa DAP is not a threat to us. Bukannya kita nak bersaing. Pas dengan bersatu ya. Dia memancing di kolam yang sama ataupun di lautan yang sama. Sebab semuanya kawasan Melayu. Apa jadi dengan kawasan yang lain? Jadi sebab itulah saya nak bagi tahu bahawa bukan kita takut, tetapi kita seperti saya nyatakan tadi, kita nak pastikan bahawa di dalam kerajaan perpaduan itu ada watchdog. Barisan Nasional, UMNO, supaya nak pastikan apa yang termaktub di dalam perlembagaan itu dapat kita jaga dan nak pastikan bahawa kepentingan orang Melayu adil dapat kita tegakkan.